Next station, Jayan. Berikutnya, Pandan Indah.
Next station, Pandan Indah. Stesen berikutnya, Maluri. Stesen pertukaran ke MRT laluan Sungai Buloh, Kajang. Next station, Maluri. Interchange station to MRT Sungai Buloh, Kajang line. Thank you.
Station berikutnya, Mihaja. Next station, Mihaja. और इन्हीं
dikit. Mana dikit? Dikit. Itu sehingga Erik malah tinggal. Dia kayaknya itu tahu. Iya kak? Sehingga bukan apa? Yang stop. Dia banyak bunyi. Enggak sudah. Ya itu ada sakit pun. Dia tahu operasi. Interchange station to LRT Planet Jaya 9.
Stesen berikutnya, Bandaraya. Stesen Petukaran ke KTM Commuter. Next station, Bandaraya. Interchange station to KTM Commuter. Station PWTC. Next station PWTC.
WTC. Stesen pertukaran ke laluan monorail KL. Next station, PP Wangsa. Interchange station to KL Monorail Line.
Sentul Timur. Terima kasih kerana menggunakan LRT Laluan Ampang. Terminal Station, Sentul Timur. Thank you for using LRT Ampang Line. Kami memohon maaf di atas segala kesulitan. Terima kasih.